terlalu nak sangatkan keduniaan tanpa kau menitik beratkan soal yang kau nak dapat tu datang daripada mana kau tak duli ya kau sanggup buat benda yang memalukan maruah memalukan mencalar maruah keluarga sendiri seolah macam kau tak malu ke mak bapak kau kalau masih hidup kalau Auzubillahi minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala rabbi syrahli sadri wa yasirli amri Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Allahumma aftah lana qulubana fi talabil ilmi warzuqna ikhlasu fihi wal amalu bihi wan nashru bihi hatta ya'tiyana al yaqin amin ya rabbal alamin amma ba'du alhamdulillah syukur dan puji dipanjakan kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan izin ketentuan dan kasih sayang Allah dapatlah sama-sama kita bertemu pada kesempatan uh, Zuhur ini Sementara menantikan masuknya waktu Zuhur dan uh, solat berjamaah sebentar sahaja lagi Kita duduk seketika untuk memperingatkan diri yang bercakap dan semua yang mendengar Mudah-mudahan bermanfaat dan terima kasih kepada pihak Surah Kementerian Kerja Raya atas jemputan yang sangat bermakna ini Terima kasih sekali lagi Muslimin Muslimat yang dirahmati Allah sekalian InsyaAllah pada kesempatan tengah hari ini kita akan kongsikan satu tajuk iaitu tentang Belajarlah dari alam Belajarlah dari alam Dalam bulan Ramadan Allah SWT menyebutkan bahawa bulan ini atau bulan penuh kemuliaan ini adalah bulan di mana Syahrul Ramadan Alladhi unzila fihi al-Quran Kata Allah, bulan Ramadan adalah bulan di mana diturunkan Al-Quran. Dan dalam Quran sendiri, cara kita berinteraksi dengan Quran ini paling-paling tidak pun dengan dua cara. Iaitu, pertama disebut sebagai ayat-ayat makru'ah. Ayat-ayat makru'ah ini maksudnya ayat yang dibaca. Kita tengok ayat tu dan kita pun baca. Kita bacalah dengan hukum tajwid yang kita sedia maklum kita dah belajar yang ikhfa'nya, iqlabnya, dengungnya semualah kita ikut makru'ah yang dibaca satu lagi cara kita berinteraksi dengan Al-Quran adalah dengan disebut sebagai ayat-ayat manzurah apa makna ayat manzurah manzurah ini datang berkataan nazara nazara ni bahasa Arab maksudnya melihat tengok, melihat jadi ayat dalam Quran ni bukan semata-mata untuk dibaca sahaja tetapi Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kita supaya selepas daripada engkau membaca engkau kena melihat. So lihat di sini adakah memandang tengok Quran saja tengok Quran pun kalau ikutkan salah satu daripada tiga perkara yang dikira ibadah ataupun tiga perkara yang boleh meraih pahala. Tahu kan? Tiga perkara tengok saja dapat pahala. Pertama tengok Kaabah. Kaabah tu tengok saja kan? Tuan-tuan dah dah selesai tawaf, selesai apa semayang sunat pun selesai dah. Tengok. Kalau macam kita solat, macam kita biasa semayang, mata kita ikut sunahnya tengok ke tempat sujud. Tapi benda tu tak jadi di Mekah. Sebab kita kalau solat di depan Kaabah, sunat tengok Kaabah. Bukan tengok ke tempat sujud, tengok ke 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 Kaabah lah ha, dapat pahala kedua tengok saja pun dapat pahala iaitu melihat wajah ibu dan ayah bagi yang masih ada lah tengok muka mak ayah pun dapat pahala lagi-lagi pula dah 2 tahun dah tak menentu kita balik tak balik ha, jadi tahun ni insyaAllah dapat balik pandanglah wajah mak ayah kita Video call pun okey dapat agak pahala yang lebih tak samalah kalau berdepan kan. Tapi ada orang dia kata saya bapak mak pun meninggal dah, tak ada pak mentua mak mentua tak ada meninggal habis dah. Jadi saya terlepas lah satu kelebihan yang itu tu. Apalah kita cadang lah kat dia carilah mertua baru. Ha uh, tu, tu kita cadang je lah kalau dia berani lah kalau tak berani tak apalah. Kita cadang jelah. Kan. Jadi itu yang kedua. Yang ketiganya adalah Iaitu nak dapat pahala hanya dengan tengok sahaja Iaitu tengok ayat Quran Sebab itu bagi mana-mana imam-imam terawih kan Kita sarankan Kalau jenis jadi imam Betul mengapal dan betul ingat Okey lah, tak ada masalah Yang akan jadi masalahnya Hapalan dia tak berapa kemas Tak berapa nak ingat sangat Bila dia sangkut, kesian nanti jemaah belakang Kesian, kesian Dia jadi, dia banyak sangkut lah kan Nah. dia jadi uh, nak baca pun tak ingat dia lekat lama sangat subihisma rabbikal a'la allazi khalaqa fa sawwa ataupun sampai dekat ayat wa ya tajan nah dia tak ingat dah wa <melodoh> Diharaplah pakcik-pakcik belakang yang soh tamu yang tolong sambung. Mana pakcik tu semua pok ye ye belakang. Mana ingat? Lagu Ahmad Jaih S.G. Bing bolehlah sambung. mana ingat? Sabi him tak ingat. Tak ingat. Wai tajan, wai tajan lama sangat. Jadi kita cadangkan pada anak muda Hafiz Quran yang menjadi imam tu buka lah dik Quran komposer hab meja besar tu kan ha buka je lah walaupun nampak tak apa terror lah kalau buka tu bayar mah eh buka Quran baik tu imam sini ya ha, tapi tak apalah baik buka daripada sebab dapat pahala juga satu dia dah mengapal pahala mengapal pahala baca. Lepas tu pahala tengok. Macam tuan-tuan banyak yang dah baca Yasin ni kan. Selama ni kan. Oh, daripada kecil baca Yasin tiap-tiap malam Jumaat. Saya ingat sebut sikit pun boleh sambung dah. Inna ma'amruhu iza ara Kun fayakun fasubaha. Nazi malaku. Tukul isya'in wa ilahi. Berkesan sungguh Tiap-tiap malam Jumaat tu no. Ingat tu no. Tapi ayat tu je lah ha. Cik baca sendiri pada awal Tak ada lingkup Masuk kuliah Masuk izajah Masuk tabat balik Jumpa Yasin ujung kali Padahal nak baca Yasin Boleh Jadi kalau macam tu Kalau Yang Dah biasa baca Lagi bagus Walau dia dah hafal Dah Yasin tu Tapi dia buka juga Yasin Dan dia tengok Dapat pahala lagi Pahala baca Pahala ingat Pahala tengok lagi ha, Tapi kadang, kadang nak tunjuk teror kan Orang bagi Yasin tak apa. Orang lain ni. Oh, Ini tunjuk <laughs> Ini tunjuk Haa tak apalah dia nak macam tu kan bagi kita pahala tengok tu ada pahalanya okey selesai ayat manzurah so dua cara berinteraksi dengan quran pertama ayat maqru'ah kedua ayat manzurah manzurah di sini atau melihat bukan semata-mata lihat ia dengan mata kita semata-mata tetapi maksud ayat manzurah itu adalah melihat setiap apa yang Allah hidangkan dalam quran itu dengan pandangan yang tembus sampai ke hati kita Cara yang guru saya selalu pesankan Dia kata begini Dia kata ilah Kalau baca Quran Sampai dekat ayat Khususnya Allah Ta'ala sebut Ya ayuhalladzina amanu Apa? Kutiba alaikumusiyam lah kan Apa? Difardukan ke atas kamu berpuasa Amanu tu Tertukar nama sendiri tengok Mari kita kan wahai orang beriman difardukan kamu puasa eh orang beriman difardu apa uh, apa ni diperintahkan kamu menunaikan hak dan tanggungjawab kepada ahlinya tukar beriman tu kepada nama sendiri tengok eh Muhammad Ilyas tunaikanlah hak dan tanggungjawab kepada yang sepatut dia jadi lain padahal yang beriman tu dengan nama tu orang tu lah juga dia bawa tu sampai ke hati tu tujuan dia sebab tu dalam Quran, ada banyak ayat-ayat yang Allah mengajak manusia ni supaya kau tengok ni, kau tengok, kau tengok, kau tengok ni. Sama ada umat, peristiwa, kejadian yang pernah berlaku dulu. Tapi pada kesempatan tengah hari ni, maksud tajuk saya, belajarlah dari alam. Saya nak bawa anda semua untuk segala alam, khususnya alam-alam haiwan yang Allah masukkan dalam Quran. Ingat, dalam Quran tak ada satu huruf pun yang saja-saja Allah -saja Tuhan... Macam mana nak bagi cantik muka surat ni Tambah sikitlah lah ayat apa-apa sikit Bagi nampak sedap sikit eh Sajalah bubur bagi penuh muka surat ni Kan nanti setengah jadi Ni selebihnya ni kan kosong Tulislah sikit apa-apa jadi Dah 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 Setiap patah huruf tu Dia ada maksud mesej di sebaliknya itu Maka Ayat-ayat Quran berkait tentang binatang-binatang pun Bukan saya saja Tuhan bubur tu Dia ada hikmah dia Ha, ada hikmah di sebalik punyalah banyak binatang dalam dunia ni kenapa ada binatang atau haiwan-haiwan tertentu yang dimasukkan Allah Ta'ala dalam Quran ha, ini kita nak belajar ya so insyaAllah bunyinya seperti penerangan taklimat di zoo bunyinya tapi tak apa lantaklah nak kata apa pun yang penting kita nak melihat dari kacamata alam haiwan untuk meneropong ke mana diri kita sebenarnya dalam alam haiwan itu. Ha, kita pelajari bersama insya-Allah. Pertama, dalam Quran Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan berkaitan tentang perihal satu makhluk ini iaitu dikenali atau kita panggil dia sebagai anjing. Anjing ni dalam bahasa Arab disebut kalb, kalb, kaf lam ba, kalb. Tapi satu lagi jangan tertukar, qaf lam ba, kalb. Itu hati, Orang kita kan selalu kata apa? Uh, engkau sentiasa di kalbuku. dia jangan K, dia kena Q. Kalau ejaan alfabet lah, dia kena Q. Dia jangan K. K tu kalb. Kalb tu anjing. Engkau sentiasa di anjingku. Ah, budak dah jadi anjing. Budak dah, engkau tu anjing. Betul. Tak boleh. Dia kena qaf, qaf, qalb, ha, qalba. Dalam Quran Allah Taala berfirman, saya bacakan ayatnya. Allah Taala menyebutkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walau shi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ila al-ardh wattaba'a hawa fa mathaluhu kamathalil kalb ila akhir al-ayah Allah Taala sebut dan kalau kami kehendaki nescaya kami akan tinggikan pangkatnya dengan mengamalkan ayat-ayat itu tapi puak-puak ni dia orang ni bermati-mati cenderung pada dunia teringin nak sangat ke dunia tu nak mengikut hawa nafsunya maka perangai puak-puak ini sama macam anjing surah al-a'raf ayat 176 al-a'raf ayat 176 ada kisah ada cerita di sebalik ayat ni Namun kalau saya ulah panjang. Tiga setengah paling awal berhenti kalau saya ulah Cukuplah memadai kita fokuskan anjing. Anjing ni untuk kita jadikan sebagai iktibar adalah haiwan yang sangat terkenal dengan apa? Bukan sebagai... Yalah, Najib berat tu cerita lain. Kita tahulah. <laughs> tu pun dulu ada orang nak touch juga tu. Nak pegang Banyak, banyak lagi kau boleh touch. Mak bapak kau tak touch pun nak touch ke situ juga. Uh, Anjing ini terkenal sebagai makhluk yang setia, tunduk, patuh. Setia, tunduk dan patuh. Tu anjing. Anjing ni memang dia dikenali makhluk yang ada kesetiaan, ada ketundukan dan kepatuhan. Tu anjing. Baik tu mana-mana orang kalau nak jaga kebun ke jaga bab-bab keselamatan ni anjing. Walau yang comelnya kucing. Oyen, oyen, oyen. Oh yang comel Ya lah Nama lah Ataupun Sekarang ni kan Scottish British short hair lah Apa nama-nama Spring lah Apa nama sekarang ni kan Kucing-kucing yang orang bela-bela tu kan Comel Tapi kecomelan dia Tak mampu untuk Nak menandingi Kesetiaan Ketundukan Dan kepatuhan anjing Dia comel cakap dia je lah Nak harap dia Tak, tak dia harap Tambah gafil mm, Membulat situ Mua, Tidur Harap comel Dia tak ada apa pun kucing tu Eh kita bukan membawang memang sungguh pun. Ustaz ni mengutuk kucing pula. Tak, memang sungguh pun. Kucing dia tak ada apa, dia cantik macam tu. Alah sedap, seronok, comel-comel. Tapi kalau nak dari sudut jagaan, menang ke anjing lagi. Sebab itu kalau tu, tuan pergi ke negara-negara lain, macam itu saya ada program di di Perth, Australia, di airport dia tu anjing dah lah yang scan-scan dah. -scan, dia kan bang-bang negara dia tak boleh bawa masuk eh. Lah. Macam buah-buah orin ke apa kan Dia tak boleh bawa masuk semua sebarang dia kan dia kan negara pengeluar apa ni kan jadi dah cukup dengan al alat scan-scan tu dah cukup satu hari dah anjing lagi mari anak saya kecil-kecil anjing ni kan anjing yang jenis macam serigala tu anjing tinggi-tinggi tu seram tengok bapak dia kontrol lah padahal bapak dia pun seram tengok kan dia mari duduk hidu-hidu beg kita semua tu ha, dia memang bab-bab keselamatan memang serah ke dia anjing tu namun satu benda yang kita kena tahu Kepatuhan dan kesetiaan seekor anjing Tertakluk pada siapa yang bagi dia makan Itu kelem weaknesses dia kat situ lah Kelemahan dia kat situ lah Kepatuhan, kesetiaan seekor anjing Bergantung pada siapa yang bagi dia makan Sebab itu Kadang dia jaga satu rumah Mari penyamun Memanglah dia salak, mula-mula Dia menyalak dulu Menyalak, huang, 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 huang Dia marah lagi tapi penyamun tu dia bawa lah Dia bawa tang, apa, da, daging ke apa Bawa apa tong, Tangmo tongmo, Tangmo ha, Tangmo Tangmo Bazar-bazar pun dah banyak lah ni jual kan Tangmo Tangmo kan Eh Tangmo hap meninggal tu kan Tangmo Tak tahu, apa. tahu apa, sebut je tu Daging panjang-panjang tu Dia bawa yang sedap-sedap Bawa yang lem-lem Apa apa Sheng-sheng ke apa Dia lempar bagi kanjing tu Daripada menyalak Jadi baik oh sebab itu kesetiaan anjing berdasarkan pada siapa yang bagi dia makan. Tak setia juga ah maknanya. Sebab itu dalam Quran Allah Taala menyebutkan kau jangan jadi anjing. Allah aja. Kesetiaan kau hanya pada Allah. Allah saja. Tapi kita kan ada pemimpin di pelbagai peringkat. Kita kan ada pemimpin dan kepatuhan pada, pada pemimpin itu kan kena. Betul. Selagi mana pemimpin tu ikut cakap Allah. Tu saja. Itu saja. Maka kita dalam hidup pun sama jangan duduk jadi macam anjing. Hmm kalau di luar negara dulu saya ingat mana di California ke apa dia ada dia kalau luar negara kalau tuan, -tuan baca ni lah uh, PBT pun ada pilihan raya. Peringkat PBT dia ada pilihan raya dia juga. Uh, jadi sekali tu uh, dia orang punya dia orang punya election apa pilihan raya dia dimenangi oleh anjing. Agaknya orang dah jemu ke dengan orang. orang ni boleh percaya tak percaya nak. Baik anjing sebagai dia punya calon menang pula tu. Apa nama dia? Saya lupa bukan apa nama dia. Seorang, ada seorang pula seekor anjing tu nama apa? Tapi handsome lah anjing tu. Ha sega-sega anjing dia ada jenis dia. Yang bulu jenis ni kan. Tebal sikit tu. Ha dia dipilih sebagai datuk bandar. Saya cerita ni tuan-tuan tengok Google lepas ni tau jangan sekarang nanti dulu. Tak percaya, tengok lah. Datuk Bandar uh, satu wilayah dalam California lah tu yang dia adalah anjing. Datuk Bandarnya anjing. Ada dulu Datuk Bandar dia kambing pernah. Kambing, kucing pernah Datuk Bandar dia. Uh, dia punya apa? apa mayor, mayor apa ni ya? uh, Datuk Bandar dia. Anjing! Tapi itulah anjing masa dia jadi itu dia telah ditahan di, di, di atau didapati di bersalah dua tiga kali kerana makan rasuah. <laughs> rasuahnya bersifat daging ha, dia makan rasuah daging anjing anjing hmm tak tahulah apa lepas tu lepas tu ditukar pula dengan anjing yang lain pula jadi datuk bandar ah ha, sama maka kita orang Islam dah lama kenal perangai anjing ni pasal dalam Quran pun Tuhan sebut dia orang ni jenis macam tu Malah dalam surah Al-A'raf juga Allah menceritakan anjing ni dia menjelirkan lidahnya. Maksudnya terlalu nak sangatkan keduniaan. Tanpa kau menitik beratkan soal daging ke yang kau nak dapat tu datang daripada mana. Kau tetap peduli je. Janji duduk-duduk jelir lidah tu kan kau nak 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 sangat. Kau nak sangat. Maaflah kalau dalam suasana pada hari ini kau sanggup buat benda yang memalukan maruah memalukan, mencalar maruah keluarga sendiri. Seolah macam kau tak malu ke mak bapak kau kalau masih hidup kalau dia kata mak bapak saya mati lah tak ada lah. dia lah kalau mak bapak kau hidup macam mana tak malu ke kau buat panggil macam ni khususnya kalau sekarang ni di alam alam media sosial medsos apa ni kan demi untuk nak meraih subscriber sama like sama share sama hmm, tu lah sanggup lah demi untuk content creator ni semua ni kita nak pesan Buat benda-benda mengarut Demi untuk nak dapat Itulah Pasal orang dapat duit sekarang ni Kawan-kawan saya Penceramah-penceramah Yang banyak ber -ber -ter Terlibat dengan student Dia motivasi pelajar kan Orang tanya Adik-adik nanti besar-besar nak jadi apa so, kan? Kalau kita dulu Mari penceramah motivasi Datuk Wilakamsah Atau mari sekolah kepada Datuk Syukri Abdullah kan Mari sekolah Orang nak jadi apa nanti besar Angkasawan dan jadi apa Cikgu lah Doktor lah apa kan Oh zaman sekarang lain lah budak-budak sekarang eh. Kawan-kawan saya sajalah tanya adik-adik yang teacher cerita nak jadi apa. semua tu saya nak jadi YouTuber. Oh okey. Yang yes, sama gamers. Oh gamers. Okey. Alamak tak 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 faham. Ni apa? Dropshipper. Oh dropship. Alamak. Aku dulu tak pernah dengar pula benda-benda Allah ni tak pernah dengar pula dropshipper, shipper. Selalu kena drop ya subjek. Masa belajar you dulu kena drop subjek. <laughs> ni tak, tak drop shipper pula. Ah gitu sekarang punya dia dah ke situ dah anak-anak sekarang. Buat jadi YouTuber. Tonton ke? Tahu kan di Malaysia ni ada YouTuber tu sampai pendapatan dia bulanan dia ratus ribu. Duit dia masuk kedai. Dia kata mak cik pegang apa? Saya bayarkan. Tak sewel mak cik tu. Pegang apa saya bayar. Ha. Huh. Saya bayangkan dia kaya sangat tapi dia buat lah untuk nak cerita ke orang. Ada tuan pun kenal orang tu. Ke subscriber dia. Ha uh, cerita buat siapa kan? siapa <laughs> uh, dia YouTuber, dia kaya sangat. Gamers, pemain dia game online. Oh dia duduk mana? Kuala Selangor kan budak tu kan. Oh kaya. Sport kau berkali tu kau tu. Oh. Dahsyat. Jadi siapa sangka akan sampai dah maksud saya sampai satu tahap kalau nak mengejar keduniaan pun tak ada masalah. Tapi dalam keadaan ruang lingkup yang dibenarkan agama Janganlah buat benda semata nak dapat perhatian Nak mendapat views yang tinggi Jadi kau buat benda yang mencalar agama Merosak maruah diri sampai dipanggil bad marketing Memanglah orang kecam, orang kutuk, orang maki Kan? Menutup muka, terputuh tali ke apa kan? Tapi kita bimbang satu benda uh, Dia rasa dia orang hentam, orang maki Tapi dia nak apa tau? Nama dia berada di bibir-bibir kita Adem macam tu. Ada orang dia faham macam tu. Buat drama tak elok, adegan tak senonoh ke apa. Orang akan ingat dia. Tapi bagi kita orang Islam, benda macam tu sebenarnya impak dia tak elok untuk masa depan. Dalam hadis Nabi SAW menyebutkan, Kullu bani Adam mu'afi. Setiap anak Adam ini akan diampun oleh Allah Ta'ala. Yalah, selama mana dosanya tu tak keh, -keh berat lah. Kalau syirik, maka tu dia cerita lain lah. Kena taubat lain pula. Tapi kalau setakat dosa-dosa ingat-ingat apa ialah pergi ke bazir bazir pula bazar tu kan tengok peha orang peha ayam lebih kurang je tengok tu kan ah tu sikit-sikit istighfar tu boleh lah tapi ni kek-kek berat dan yang itu yang kecil-kecil punya dosa Tuhan ampun Nabi kata kecuali illal mujahirin apa makna mujahirin orang yang dia buat dosa Seorang pun tak tahu yang dia buat dosa tu. senyap-senyap, dia buat kat lorong gelap mana kat luar negara orang kan tahu. Di luar negara. Tapi dia pi update cerita kat orang. Ha. Oh, mandi buih, mandi sabun ke apa, -apa dengan siapa-siapa kan. Update pula tu. Lepas tu, oh sorry, dia padam balik. Dia turunkan balik post dia tu, minta maaf semua. Ah. Buat perangai macam tu, Nabi kata Tuhan tak ampun perangai macam tu. Saja mendedahkan diri. Allah Ta'ala tutup aib, orang tak tahu. Kau kau pula sibuk nak beritahu orang. Hmm. Eh, perbuatan macam tu memang beratlah lah tu. So, pertama sekali, jauhilah ataupun jangan jadi seperti anjing. Hidupnya Kesetiaan dia hanya pada siapa yang dia taat semata-mata Pada kita orang Islam, manusia ni kita, taatnya kita adalah uh, Pada Allah subhanahu wa ta'ala satu Yang keduanya adalah Yang keduanya adalah Dalam Quran juga ada haiwan yang Allah subhanahu wa ta'ala Meletakkan sebagai satu ingatan buat kita Secara umum kita sebut haiwan atau binatang ternak Allah sebut binatang ternak binatang ternak ini kata Allah dalam Quran ulaika kal an'am balhum adol kata Allah orang ada mata ada telinga tapi sikit pun tak menggunakan ke arah untuk kebaikan diri dia tapi dia tak ambil tak mendengar pun peringatan Allah puak-puak ni Tuhan kata sama macam binatang ternak dia binatang ternak ni beza dengan binatang peliharaan pets tu apa beza dia binatang ternak dengan dengan peliharaan dia binatang ternak ni dia tak ada keistimewaan pun. Dia hanya pada nilai pada berat dan saiz saja. Binatang ternak ada istimewa dia, bulu dia, bentuk dia, mata dia, tu jadi pet. Tapi kalau binatang ternak ternak bukannya cantik pun. Orang kira nak makannya. Dia dikira ditimbang dari sudut berat dan saiz saja. Maknanya hina tak? Kalau ikutkan dari sudut nisbahnya Manusia tu dianggap seperti binatang ternak. Kau tak ada nilai pun. Tak ada nilai pun kalau ikut. Jadi oleh kerana itu, apa yang nak dimaksudkan manusia yang berperangai seperti binatang ternak? Jawabnya begini. Binatang ternak dalam hidup dia, dia hanya sekadar memenuhi lima perkara. Makan, minum, tidur, rehat, kahwin. Dia tahu juga disebut sebagai rukun biologi. Makan, minum, tidur, rehat, kahwin. Kalau hidup kita semata untuk lima ini, apa beza kita dengan kambing? Memanglah kita makan di bufet tu, kambing merak tu, merak lah kambing pahat duk, duk hirih benda tu kan. Ha? Tak beza dengan kambing tu. Makan, minum, tidur, rehat, kahwin. Tu kambing pun lah. Memang kasar tapi buat macam mana Tuhan sebut? Kena bagi tahu lah. Baca sendiri tak rasa? Mai kita bentang kan? Oh. Baru rasa. Apa bezanya kau ni kalau hidup semayang tak, zakat tak nak bayar, hidup mengusah mm, kau orang. Dengan dengan kambing lebih kurang lah. <tuh> ha, je tu kan? Ni kambing kan macam tu hidup dia. Makan, minum, tidur, rehat, kahwin. Kalau ada setengah-setengah jenis-jenis kambing yang bakar-bakar dahsyat-dahsyat ni, oh, dia kahwin dia sehari banyak kali banyak kali saya dulu pergi Turki ada ada, ada projek dulu sekali uh, satu ladang kambing tu luar kan orang orang kita lah di sana dia ada JV dengan orang Turki orang besar jadi jen, apa saya lupa bakar apa tapi dia tanya saya lah ustaz cuba cuba teka mana jantan mana betina apa saya susah juga nak nak detect mana jantan mana betina jadi kita tengok oh, saya pun dah macam soalan nujum empat belalang dah mana jantan mana betina mana belakang mana depan pun kan? kita pun tak tahu asyik tak pandai tu ah ha, jenis sat semua ni betina dia tu oh oi, semua betina habis jantan ha tu yang kat pokok tu seekor tu yang jantan oh dia duduk relax baring tu kan dia belekat relax baring <laughs> tu aku tambah ha. ha dia tak boleh banyak jantan dia orang gaduh pun berebut girlfriend Ha, ah, ini semua ni dia Dek seko tu lah. Ya. Uh, oh, dahsyat Nampak muka dia peletih. Kan. Melayan banyak sangat. Banyak sangat. Tu lah dia kambing. Hidup dia kahwin. Manjang kerja. Oh, Ustaz kalau orang kahwin banyak kali tu kambing kan? Dah lah. Maksud saya perjuangan hidup dia. Kahwin kerja. Mikir nak kahwin. Kahwin apa kahwin? Kahwin kahwin? Cerita saya ceramah nak kahwin. Nak kahwin lagi. Nak kahwin. Dah lah. Kalau tak ada kerja lain. Nak kahwin. Nak kahwin. Kalau jumpa ustaz, ustaz ada doa kahwin. Haa, nak hmm. Doa lah minta tu kodar ke apa. Kahwin macam. Tapi taklah kambing dia tu. Simptom ada. Aha, kan. Simptom kambing tu ada. <laughs> apa lagi? Dia kerja tu lah. Dan kambing ataupun binatang ternak yang lain nak diiktibarkan kita sebagai manusia ni, dia tak pernah peduli pun. Halal haram. Dia, dia tak pernah peduli pun. Kambing kalau dia makan rumput sekalipun. Mana dia heran, mana peduli. Ada cok halal jakim ke apa. Telan, sudah lah. Dalam hidup dia, bagi seekor kambing ke mana-mana binatang ternak, dia, orang kata apa, tak sesuai lah ayat ni, tapi sajalah nak bagi faham kan. Kalau siapa hidup binatang ternak ni, adalah what I want to eat. What I want to eat. Atau mungkin, what I want to have. Dia bukannya who I want to be. Ha, dia istilahnya tu who. Macam kita kan manusia, kita nak jadi siapa? Ramadan kan? La alakum tatakun jadi orang bertakwa. Who I want to be? Muttaqin. Clear. Kambing mana ada? Saya nak jadi kambing yang lebih baik pada semalam. Kambing yang lebih beri. Mana ada tak? Dia tak ada cita-cita macam tu lah dalam hidup dia. Sama lah. Lagi tak meninggal. Lagi tak disemulai. Maka, janganlah hidup hanya sekadar makan, minum, tidur, rehat. Kawin. semata-mata ha, tapi tengah-tengah hari ni nak rehat rehatlah. lah kan nampak orang oh, ustaz nak pejam pun rasa bersalah kan kata-kata kita -kata kambing pula eh kita dalam dalam kehidupan tidur ni bukanlah satu benda yang yang, yang dipandang sebagai satu kehinaan oh, tidur manjang rumah tuan tidur ada kita tak nafi ada kawan kita ni memang lepas subuh tidur lepas zuhur tidur lepas asar tidur itu bukanlah satu kesalahan dan tapi kalau sekiranya Quran langsung tak baca Semayah sunat yang tikah apa pun tak ada Tidur manjang lagi 10 minit nak berbuka baru bangun Itu tidaklah tidur yang dinilai sebagai ibadah Tapi itu disebut sebagai latihan untuk meninggal dunia ha, Kuat sangat tidur ni Mejam manjang Asal dia rupa dinding, pejam tu. Eh tapi, maaf ni saja share sikit lah ya Kita ni dengan tidur Sebenarnya Islam raikan orang tidur tau Ha. Meraihkan macam mana Dengar dulu Oh boleh dah ni Nanti dulu Dalil tak baca lagi Kau nak balik Nanti dulu Kau nak pejam Elok dah tu Ustaz bagi dalil Walau kita ni Kita kan manusia biasa Berceramah tak ceramah Ulama Mana pun dia tetap manusia Nabi Rasul Dia tetap manusia Walau bagaimanapun Kita ada limit dia Iza qawma ahadukum minal lail Fas al quran ala lisani Falam yadri ma yakul Fal Nabi SAW bersabda Kalau kamu bangun solat malam ni Sekarang kan musim-musim Ramadan ni kan kita terawih Lepas terawih kan nanti malam sebelum nak sahur makan tengah malam apa ni uh, Sebelum nak bersahur tu ada orang semayang sunat kejap kan kadang tak nak dibangun awal sikit lah tengah panas laut apa 4.30, 5.00 dia bangun Namun Nabi kata tengah dia semayang tu dalam keadaan yang Keterlaluan mengantuk Tapi kan semayang kan baca Quran Semayang kan baca Quran baca Pateha apa kan tapi dalam keadaan mengantuk, bersangatan mengantuk, sampai dia pun tak tahulah apa dia baca. Maka Nabi kata, fal yat toja' Pergi tidur. Pergi tidur, Nabi kata. Pergi tidur. Tak payah nak semayang lagi dah. Pergi tidur. Pasal kalau kau semayang sekalipun, kau bukan tahu kau baca apa. Kuliah tak jumpa ujung. Kuliah hal kafirun la abudu ma ta'abudun wa la antum abidun ma'abud wa la na'abidun ma'abatuh. ولا نعبد ما عبدت ولا أنتم عبدون ما عبد ولا eh saya tak habis ya tadi ya? tak habis ya? lagi tak jumpa lakum tu saya lama sangat lah. Kul, macam macam bakoroh dia baca lah. tu tanda kau dah ngantuk lagi tidur ha, Islam raikan tu jangan dipaksa-paksa kau dia mengantuk tidur je lah tak apa tidur sebab tu kalau di zaman Nabi SAW dulu mengantuk ni anugerah macam perang badar kan Esok tu perang. Malam ni tentera Islam semua suspend. Perang pertama kan. Jadi suspend. ada yang mengasah ini apa pedang. Al alatan perang. Yang Nabi, sahabat, munajat, doa, menangis-nangis, merayu pada Allah. Esok perang. Yang popok pok kapi ni tengah ni tengah yak-yak ye -yak -yak lagi kan. Tengah duk, <laughs> tengah duk seronok lagi kan. Duk tunjuk-tunjuk langit lagi. Cok-cok-cok menari-menari. Dia bawa perempuan, perempuan semua. Yang tentera Islam ni. Jadi disebabkan dia orang punya kegelisahan tu sangat, Allah datangkan rasa mengantuk. Semua terlena. Semua terlena dalam dalam tentera Islam tu semua Allah mengantukkan dia orang. Dan akhirnya terlelap masing-masing supaya tidur awal, kualiti esok nak perang. Ini tidur awal. Jadi maknanya mengantuk, tidur ni juga tanda kasih sayang Allah. Kawan-kawan saya banyak bagi sumbangan di mana Syria, negara-negara negara bergolak apa kan. Dia orang punya takjub. Dia orang kata budak-budak boleh tidur tepi-tepi jalan, tepi bus stop. Eh, negara berperang ni. Kau boleh tidur. Anytime tau kena bom tau. Dia boleh tidur, tak. Maknanya Allah bagi rehat untuk dia. Kau kan gelisah mak bapak mati, abang kena tembak. Tidur dalam suasana begitu Itu kasih sayang dari Allah Tapi kalau dalam ceramah kau tidur Itu juga kasih sayang Tuan-tuan kerja 8 jam penat kot Pukul 1 sampai pukul 2 Penganjur buat program pula Bila aku nak tidur ha? Eh? Sekarang lah masanya Silakan Eh, tak faham kan? Eh? Ha, tak apa Eh tapi ada setengah orang memang Dia memang penyakit eh Maaf Dia memang penyakit Bukan dia Bukan dia saja-saja eh dia pantang ajak tidur. Dak, dia memang ada penyakit. Dipanggil narkolepsi. Dan uh, untuk pengetahuan tuan-tuan, uh, salah seorang pemimpin negara kita pun dulu dia adalah narkolepsi. Dan dia sering kali uh, di mana-mana majlis yang dia ada, oh dulu kalau sekarang viral lah. Ambil gambar, lagi-lagi masa nak pilihan raya. Orang ambil gambar dia heboh dengan orang, orang lain. Tidur, tidur. macam ni. Duduk macam ni, macam ni. Tak, dia narkolepsi. Dia penyakit. Dia penyakit. Dia bukan saya saja. Orang kata tidur ni kan, mengantuk ni lambang pemalas. Bukan. Dia ada penyakit. Siapa pernah kutuk, pergi cepat minta maaf cepat. Dia hidup lagi tu. Hmm, jangan. <laughs> Sekian dimaklumkan. Tu yang kedua. Ya. Yang ketiga. <laughs> yang ketiga. Waktu kita mulut jangan laju. Kita tak tahu kan. Kita kata ke orang kadang kita tak tahu. Yang ketiga. Dalam Quran juga Allah Subhanahu Wa Taala menghidangkan kepada kita ada jenis haiwan yang berikutnya. Maknanya kalau tadi pertama anjing, kedua binatang ternak, ketiga iaitu haiwan yang kita sebut sebagai monyet ataupun beruk. Ha, walaupun ada orang ada beza dia kata monyet beruk tak sama ustaz. Tak apalah ni sembang tengah hari tak ialah detail sangat. Kita bukannya zoologi. <part> ha, hmm. <playoffs> kan ada orang, tak apalah beruk monyet lebih lah yang Allah Ta'ala rakamkan dalam Quran iaitu ayatnya kata Allah Ta'ala A'uzubillah minasyaitanirajim wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir <Sessizuk> wa abadat syarrum <Sessizuk> makanan <Sessizuk> wa adal wa adallu an sawa'i sabil sadaqallahul azim kata Allah Ta'ala maukah kamu aku tunjukkan ada orang yang balasan dia lebih teruk di sisi Allah Ta'ala orang-orang yang dilaknat sampai puak-puak tu jadi Beruk jadi babi dan mereka ini penyembah Tawud Dan mereka inilah orang yang sesat dari jalan yang benar Surah Al-Ma'idah ayat 60 Al-Ma'idah ayat 60 Dalam sejarah, kita sendiri pernah dengar Ataupun kita pernah baca Ada golongan yang mereka ini akhirnya Bertukar menjadi monyet Bertukar menjadi Memang jadi Memang jadi sungguh Cuma teori Darwin tu bagi kita orang Islam kita tak terima lah macam tu evolusi manusia macam tu tu bagi terima pasal eh? Ada orang bersandarkan ni cerita ni dia kata dulu kan ada ashabus sabt uh, golongan puak-puak hari Sabtu Yahudi yang duduk di pesisiran pantai yang diorang ni uh, diorang sebenarnya Sabtu tu adalah hari ibadah macam kita hari Jumaat macam kita kan hari Jumaat Jumaat uh, tapi kita Jumaat pun boleh keluar cari rezeki syariat dulu Sabtu as-sabt sabt tu maksudnya rehat sudah meniaga, kerja dah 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 nah fokus ibadah Sabtu. Tapi dia orang gantai gantai pi tangkap ikan. Ha, memang career dia orang kerja tangkap ikan, nelayan tangkap ikan dan takdir Allah dalam seminggu Sabtu je ikan paling banyak melompat. Bali meliuk-liuk ikan wah geram lah, kawan. Dia pasang perangkap hari Jumaat, dia pergi ambil hasil hari Ahad. So dia tangkap dah hari Sabtu. Dak kan? Itulah Yahudi. Hmm. Kecerdikan dia itu untuk kejahatan bertujuan jahat jahat walaupun dia cuba tampil dengan luaran yang nampak seperti baik tapi dia ada yang dalamnya itu waktu Allah Taala sebut walan tardo angkal yahud wan nasara yahudi nasrani takkan pernah redha dengan kau dia nampak macam nak berbaik-baik baik ada makna dia baik ada makna jahat dia ada jahatnya itu yang tersendiri maka sebab itu apa yang kita nak fokuskan bukanlah cerita pasal yahudi ni sangat tu lain tahulah cerita yang kita nak sebutkan adalah perangai monyet atau perangai beruk. Dia adalah simbol kepada orang yang suka buat kacau dan tak rasa bersalah bila dia buat salah, malah dia berbangga. Ini pelajaran kita nak ambil. Beruk monyet ni, dia adalah makhluk yang suka buat kacau. Dan dia tak rasa bersalah bila dia buat salah. Dan dia berbangga pula dengan kesalahan yang dia buat. Orang ni kan malu, taubat lahum lah aku tak buat dah apa. Dak dia. Hmm, tu no, Aku yang buat. Dia tak ada rasa macam ah faham tak? Ah, tak ada, tak ada, tak ada. Dia suka buat kacau. Baik itu marilah kita ambil iktibar, jangan jadi golongan macam ni, suka buat kacau. Dan kalau buat buat benda salah tu, retilah rasa bersalah sikit. Jangan buat buat tak reti, dia dah buat salah tak mengaku pula. Ha, jangan macam tu. dia suka buat kekacauan. Sebab itu khususnya rakan-rakan kita Seluruh warga kementerian kerja raya sekalian Dan juga penonton-penonton di alam maya Di luar sana tu Yang tengah baring, tidur Bengkok, tak tahu mata buka ketak tu uh, Kita nak pesankan supaya Dalam hidup jangan Hidup jangan menyusahkan orang Monyet kan macam tu Dulu saya kawan-kawan UKM dulu kan oh, UKM belakang tu kan banyak monyet Ya Allah monyet tu dia masuk kotik pantang buka ni sikit Sebab tu perempuan-perempuan student mahasiswi sana jarang jemur ni Yang dalam-dalam dia ambil Dalam-dalam buat apa? Tak tahu dia syok dia ambil Dia pun macam orang juga kan Dalam ramai-ramai tu dia ada Dia ada abang long dia Mana baju tadi? Sini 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 renjai sudah mari ma. Sini mari dia bagi Haa ah, tu Dia suka buat kacau ah. Dia suka buat kacau Tuan-tuan tahu tak? Imam Hasan Al-Basri pernah menyebutkan apa tanda orang itu manusia tu dia tu baik punya orang. Tuan-tuan, saya sendiri pun kita janganlah mengaku kita baik, tak payahlah mengaku baik. Tapi kalau tuan-tuan ada perangai ni, kalau tuan-tuan tak mengaku pun agama mengakui tuan-tuan ni orang baik. Apa tanda dia? Kata Imam Hasan Al-Basri ada tiga tanda. Saya sebut satu je lah. Lagi dua, Ramadan tahun depan lah. Itu pun kalau panggil. <laughs> apa dia? Kaful azah Makna kaful azah ni apa? Menahan diri dari menyusahkan orang Tuan-tuan ni kalau hidup jenis tak suka menyusahkan orang Dan prinsip tuan-tuan Aku hidup tak nak menyusahkan orang Tuan-tuan ni orang baik Kata Imam Hasan Al-Basri Tuan-tuan ni memang orang baik Tak tunggu pakai kepiah atas kepala Tak tunggu pakai jubah nak digelar baik tak Dalam hati tu aku tak nak menyusahkan orang Tuan-tuan ni orang baik Gi majik, gi surau Parking elok-elok Jangan masuk pakai berceramah. Geram ustaz dak orang lain. Bukan saya berceramah lain. Saya okey je. Ya. Jangan menyusah ke orang. Walaupun benda tu senang bagi kita. Aku kalau parking sini, aku nak keluar senang nanti. Dah, Aku akan blok habis kereta orang nanti. Susah orang nanti. Kalau aku meniaga kat sini ni, oi ini pot cantik. Orang lalu sini traffic light itu memang nampak aku semua. Tapi dengan aku meniaga kat sini Nanti jalan jadi jam Orang berhenti tepi lah apa jadi Traffic jadi kelang kabut Jangan menyusah ke orang Tuan-tuan ada perangai macam tu Tuan-tuan ni orang baik Amin Orang baik Selipar Retilah susu yang elok-elok sikit Habis dia sepak Habis dengan selipar penceramah Masuk ke longkang habis Penceramah tu keluar-keluar Tengok tinggal sebelah Mana satu lagi Rupa dalam longkang Mari orang majid Pasal ustaz Pasal Selipar satu dalam kam Oh ustaz Ujian Allah Oh <tuk tangan> Saya suka Saya suka macam ni Saya suka Wah, <tuk tangan> Kan ha, Ingat tu ya Hidup jangan menyusah kau orang Tu saya lah Kita nak pesan ya, Tuan-tuan tak suka menyusah kau orang Tuan-tuan ni kira orang baik lah Tuan-tuan ya Baiklah Cukuplah cakap ni Saya lah sembang-sembang kita Pada tengah hari ni uh, Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan banyak manfaat pada kita. Eh betul kan? 1.50 orang berhenti kan? Kan 1.50 orang kan? Kena lagi Eh cukup lah kot Lain kali lah pula kan? Lain kali lah kan? Nampak muka terkejut sangat Nampak dia So kita berhenti 150 Kita pancual Jangan <gulah> Seko lagi lah menatang Ke macam mana Mabuh lah seko lagi <gulah> Seko lagi ha, ah, Iaitu Haiwan yang lagi satu Yang saya nak kongsikan di sini Adalah Keldai Donki Donki Keldai ni Dia adalah simbol Makhluk bodoh Dia adalah makhluk bodoh Maaf. Ah yang mengatakan bodoh itu bukan saya sendiri. Ugama menyebutkan. Masalul lazeena hummilu tawratah thumma lam yahmiluha kamasalil himar ila akhiril ayah. Orang yang memikul Taurat, memikul kitab Allah sedangkan dia pun tak tahu apa benda yang dipikul atas belakang. Dia dengan keledai kawan. Dia dengan keledai dua kali lima. Dia hmm, macam keledai dia tu. Eh, saya ramai lah kawan-kawan aku -kawan pernah duduk di Tanah Arab. Saya dulu masa di Mesir, uh, apa ni? Saya pula duduk Mesir tu kampung. Kawasan saya duduk tu nama Tonto. Jadi saya duduk ni kawasan perkampungan betul-betul kampung ni. Eh. Jadi memang orang kampung tempat saya duduk tu dia orang bela keldai asal dia punya pengangkut barang dia lah, pengangkut-pengangkut barang. Dan tuan-tuan tahu keldai ni diguna pakai untuk apa? Memang angkat barang tapi barang yang diangkut yang diletakkan atas belakang orang tua tu sampai tahap benda tak munasabah dia bawa. Ah. Saya ni kejadian betul-betul jadi saya dulu ni. Dia pun pergi bubuh peti air atas belakang kledai. Dia nak arak-arak ni nak pindah rumah. Nak depan saya takkan nak sewa lori buang karen keledai ada bini kita bang keledai ada nak ambil tu dia. ambil keledai tu pun cukup nak tu nak booking lori apa ya mahal sangat payah nak ambil tu cukup ti, -ai. ti -ai. Bo -bo -bo eh ti eh bubuh-bubuh je lah eh keledai kerja sampai mati yo oh. dia kerja sampai mati dah tak boleh nak makan buat apa lagi ha, kerja sampai, dia kerja sampai mati sebab tu keledai ni haram dimakan dia binatang bodoh dia bodoh tak elah ulang banyak kali dah lah <laughs> Apa ustaz? Dah tak payah semua <laughs> Ramadan ni ha. Dia binatang yang macam tulah. Ha, dia bodoh. Jadi maksudnya kalau eh kalau ku, kalau kuda lain. Kuda ni dia dia ada mood ah. Ha? Siapa naik atas belakang dia buat tak tentu arah apa dia terajang ah. Ha. ha, dia terajang. Tambah apa PTI. Oh, oh, oh. Dia lipat bagi ah. Ha. Lu siapa ha? apa aku standard angkat ni ah. Ha? Aku ha, ku, ha, kuda Arab, kuda Brazil ni kau buat bubuh ni je. Ha, dia ha, keldai, kau bubuh lah apa pun. Dan memang dia jalan. Dia tak ada kata, tak ada tak ada tak ada kata, tak ada jalan, jalan. Terbalik, mati, habis. Jadi kita jangan jadi manusia macam tu. Reti tak selama ni kita ada Quran. Dan pernah tak kita hayati isi kandungan Quran dalam tu? Kalau tak pernah ambil tahu langsung Quran ni cerita pasal apa Quran melarang apa Quran menyuruh apa Maaf ah, Macam keledai lah Tak tahu apa Tahu ngapa Tahu pemikul saja Fahamnya tidak Jangan jadi macam tu Cukuplah Bagi mengakhiri uh, kuliah zuhur tengah hari Saya pun tak tahu tuan-tuan dapat apa Banyak menatang ni semua Tapi menatang bukan sekadar menatang lah Menatang untuk diambil iktibar untuk kehidupan kita bersama Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Wa ala ali Sayyidina Muhammad Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a Wa rizqan tayyiba Wa amalan mutaqabbala Allahumma akfina bihalalika an haramik Wa agnina bifadlika amman siwak Allahumma barik lana fi syahri ramadhan Warzuqna laylatul qadar Ya Allah ampunkanlah dosa-dosa kami Ampunkanlah dosa ibu ayah kami ampunkanlah dosa pasangan dan ahli keluarga kami ya Allah Ya Allah rahmatilah buat seluruh warga Kementerian Kerja Rayanya Ya Allah Berikanlah kepada mereka keberkatan rezeki, kemudahan dalam urusan dan kelancaran dalam setiap perancangan Ya Allah berikanlah kebaikan yang banyak melimpah ruah dalam kehidupan kami semua Jadikanlah kami manusia, orang beriman yang ada takwa dalam hati, berintegriti dalam tugas dan urusan harian kami Ya Allah Jauhkanlah kami daripada perkara yang akan melakukan yang boleh mengundang kemurusan kekaan dan kebencianmu ya Allah pandanglah kami dengan rahmatmu pandanglah kami dengan kasih sayangmu catatkanlah nama kami di pintu-pintu syurga-Mu ya Allah ya zal jalali wal ikram wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minna wa minkum terima kasih semua moga ada rezeki jumpa lagi aku la qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh